Ih, orang sini tak ada warga asing lah jadi apa? Semua longkang-longkang terbengkalai, kelapa sawit terbengkalai. Ngada-ngada tahniah lah apalah. Kejayaan pihak Jabatan Immigration dalam setiap operasi menangkap pendatang asing tanpa izin pasti akan mendapat pujian dan ucapan tahniah daripada rakyat Malaysia. Namun di dalam video ini, lain pula yang berlaku. Seorang wanita warga Indonesia meluahkan rasa bencinya apabila rakyat Malaysia berbangga dengan kejayaan Jabatan Immigration tersebut. Wanita warga Indonesia yang kini sedang mencari rezeki di Malaysia itu membuat ucapan dengan riak wajah yang penuh dengan kebencian dan ucapan beliau akhirnya mendapat kecaman daripada netizen Malaysia. Operasi-operasi, immigration operasi. Habis kena tutup. Tahniah kepada immigration yang duduk warga asing dengan menyalahi undang-undang. Tak semua warga asing menyalahi undang-undang. Kadang-kadang diorang dah buat permit tapi ejen kena tipu. Berapa ejen-ejen nak tipu-tipu permit? Berapa ribu nak kena buat? Ha? Kau nak ke kerja bangunan? Ha? Kau nak ke kerja korek-korek longkang, kerja panas? Sekarang tu kelapa sawit terbengkalai dekat Pahang tu, kau nak ke buat? Tahniah kepada immigration lah, inilah, itulah. Jangan-jangan kau pula bercinta dengan Bangla. Ih, orang sini tak ada warga asing nak jadi apa? Semua longkang-longkang terbengkalai, kelapa sawit terbengkalai. Nak ke kerja panas? Ngada-ngada tahniah lah apalah.